berhadapan dengan orang-orang yang zalim pada kita, kita akan lebih ingat betapa adilnya kamu, ya Allah. Ya, kita akan lebih ingat. Berhadapan dengan orang yang buat jahat kat kita, kita akan terasa, wahai Allah, baiknya kau kat aku, ya Allah. Kau sama sekali tak sama macam manusia yang zalim kat aku. Sama sekali tak sama. Sebab itu, bagi orang-orang yang kadang-kadang diuji dengan ujian-ujian yang menyakitkan ni, tuan puan, dia ada ketahanan hidup. Sebab apa? Dia reflektkan semua tu tentang hubungan dia kepada Allah. Semakin dia melihat betapa zalimnya manusia, betapa lemahnya manusia, semakin yakin dia dengan kekuatan Allah, dengan kebijaksanaan Allah. Jadi kadang-kadang kita boleh mengenal Allah menerusi takdir yang Allah timpakan kepada kita, Allah tentukan kepada kita, dan takdir yang Allah tentukan kepada orang lain. Bila hati itu hidup, insya-Allah cepat kenal Allah. Ya, sebab itu lama kelamaan ya kita ni dapat keluar daripada kelemasan tadi. Dengan sebab yakin, ma'rifatullah, mengenal Allah Azza wa Jalla. Sesiapa ya muslimat yang ada masalah dengan ketaatan, susah nak taat suami kan, itu memang ubat dia adalah mencintai Allah, cinta kepada Allah, nak buat kerana Allah. Kita memang struggle dalam hidup, nak Allah pandang kita. Itu memang jadi satu penawar. Boleh taat dengan suami, boleh taat dengan ibu bapa. Ya, ibu bapa ni dia lain sikit dengan suami. Ibu bapa ni Allah jadikan muslimat, dia main perasaan, dia jadi banyak ilah sebab-sebab dia tu kan. Kalau dengan mak ayah ni jadi simpati kan, sebab apa? Mak melahirkan kan, memang semua dengan kuasa Allah, tapi nampak mak lahirkan, mak besarkan daripada kecil sampai besar, mak jaga, mak buat itu macam-macam. Jadi kita ni banyak juga dengan segala sebab tu memudahkan kita untuk mentaati. Sebab tu kalau tak taat mak bapak ni terlampau kejam, terlampau zalim. Balasan dia cash atas dunia. Kamu tak ada mata ke? Kamu tak ada telinga ke? Kamu tak ada rasa ke? Kamu tak ingat ke? Kamu dulu kecil. Ha, itu memang teruk sangat tu, tak taat mak bapak. Itu memang cash atas dunia Allah bayar. Sebab kalau tidak menggunakan elemen-elemen agama pun ataupun elemen-elemen yang lain, kemanusiaan tu pun kamu boleh tengok dah. Ha, macam itulah maksud dia kan, lebih kurang. Maknanya kamu tak tengok ke mak kamu ni macam mana? Dia repot dah mak kamu ni, yang besarkan kamu, menjaga kamu. Tapi bila suami, Allah perintahkan untuk taat, dia mencabar. Setuju tak musliman? Sebab kita nak sandarkan sebab musabab tu kurang. Tak sama macam mak ayah. Ke kita nak kata kena taat lah dengan suami, dah suami yang besarkan kita. Payah juga nak faham ayat tu ya. Besar macam mana? Dulu saya Kak Ustazah sekarang dah gemuk. Dia lah yang besarkan saya. Ikut maksud dia. Payah juga Dulu saya ni tak tahu apa-apa. Suami yang ajar saya. Tak juga. Kita pergi belajar sendiri. Tapi kalau mak ayah tu nampak. Daripada tak belajar, disekolahkan. Kahwin dengan suami, sijil dah banyak bergantung-gantung kat dinding. Jadi potensi untuk melawan tu tinggi tau muslimat. Dapat-dapat. Kalau kita pun bekerja, kita pun sama keluar duit, lagilah mencabar tu untuk taat. Sebab otak dia akan proses, nak taat macam mana? Duit pun kita bayar, itu pun kita tolong. Dia akan tolak. Tapi ada satu je kita boleh taat. Apa dia? Kerana kita mencintai Allah. Kita nak buat yang terbaik kerana Allah. Jangan gantung-gantung dah benda-benda lain. Kalau dia buat macam ni, saya buat macam ni. Itu semua tak habis cerita, sampai kita mati tak selesai cerita macam tu. Tapi kalau kita kata, ya Allah, pasti kau akan lebih mencintai aku, ya Allah. Kau tahu ia sukar tapi aku buat. Dan kau tolong, kau bantu. Kita buat. Ketaatan kerana Allah, ya, kerana cinta kita yang besar kepada Allah, kita buat belaka apa yang Allah suruh. Masya Allah. Itu penawar dia. Itu penyelamat dia. Ya, jadi sebab itu para muslimat pada usia-usia kita sekarang memang kena struggle dah mencari cinta Allah Azza wa Jalla. Ya, kena dah belajar selalu untuk kenal dengan Allah Azza wa Jalla. Hati kita akan jadi lebih lembut. Lembut hati. Ada ayat-ayat yang kita kena hafal lah muslimat dalam Quran. Ya, ini surah Sajdah tak selesai ni kan. Yang hafal surah Sajdah katanya pihak AJK dah tasmik kan? Uzamin tak tasmik dululah yang kata dah hafal 30 ayat surah As-Sajdah kan? Sebab nanti insyaAllah ya, itulah Kak Teh kena ingat dengan Ustazah nanti bertangguh-tangguh pula nak ajak makan kat rumah kan ya, kepada yang hafal surah As-Sajdah. Yang baru hafal tak aci dah, tak masuk dah ya. Ada ayat-ayat kita kena hafal. Sebab apa? Kita nak menanam kecintaan kita kepada Allah. Antara ayat yang banyak kali dah saya cakap dengan muslimat suruh hafal kan, satajiduni insya'allahu minas sabirin. Selalu duduk seorang-seorang tengah geram tu baca, rasa nak menjerit ni, ganti menjerit benda lain ya. Tengah nak stres ni, cakap ayat ni. Apa dia? Satajiduni insya'allahu minas sabirin. Menjerit juga, tapi ayat Quran. Kalau tak, lain bahasa keluar kan. Ya, nak marah dengan anak ni, tak sudah-sudah ya, buat orang marah. Boleh juga, boleh juga. Tapi kita dah ganti ayat. Kita pun melaung kat anak kita tu, satajiduni, kamu akan dapati mak, InsyaAllah, jika diizinkan Allah, minas sabirin, daripada orang-orang yang sabar. InsyaAllah. Masya Allah. Ya, Masya Allah. Ada ayat-ayat kita kena hafal. Lagi satu ayat kita kena hafal, ketika mana kita merasai kepedihan. Kepedihan takdir. Takdir tak pedih, pedih sebab hati kita kotor. Ingat walaupun Ustaz menggunakan perkataan kepedihan takdir, Allah pedih takdir ni Allah. Pedih tu sebab hati kita kotor. Ketika mana kita melalui kepedihan takdir, cuba buang, kikis rasa pedih itu dengan menyebut Inna Rabbi Latif. Sebut ke hati, Inna Rabbi latiful lima yasha. Sesungguhnya Tuhanku amat lembut dengan aku. Tuhanku amat lembut dengan segala ketentuannya. Innahu huwal alimul hakim. Dah lah, tak payah fikir teruk sangat. Sesungguhnya Allah itu maha mengetahui lagi maha bijaksana. Betul kan muslimat? Kalau kita sebut tu, kita tak payah fikir banyak lah. Pening fikir kadang-kadang. Ada benda tak payah fikir banyak sangat lah. Zikir je banyak. Kalau saya fikir perasaan ni pening. Ya? Jadi tak pernah selesai. Lama-lama perasaan ni dipandu nafsu. Fikir emosi tak selesai. Baik, putuskan, buat kesimpulan, Inna Rabbi latiful lima yasha. Tuhan aku tu maha lembut. Maha lembut. Walaupun aku menangis sekarang, walaupun aku litam bukang ni dengan takdir ni, tapi ingat, datang daripada Allah yang maha lembut. Tak ada yang lebih lembut daripada tu. Kalau rasalah mak kita lembut, kawan kita lembut, tak tergamak nak buat, tak tergamak. Allah maha lembut, lebih lembut daripada semua-semua. Maha lembut. Jangan cakap pasal tergamak tak tergamak. Allah maha lembut. Faham tu je lah. Jadi maknanya, bila Allah datangkan sesuatu yang kita rasa sakit menghadapinya, itu sebab hati kita kotor. Dan Allah nak membersihkan hati tersebut. Kerana Allah maha lembut. Nanti kamu susah dalam kubur, nanti kamu susah dekat mahsyar, nanti kamu susah nak melintasi titian sirat, Allah maha lembut. Allah bantu kita pada satu keadaan dan tempoh yang kita tak fikir pun untuk diri kita. Kita ni fikir dunia je. Fikir nak tidur mana malam ni, nak makan apa tengah hari ni, semua dalam masa yang singkat. Tapi Allah maha lembut dengan kita, siapkan kita untuk bekal yang panjang dan jauh. Maha suci Allah, maha baik Allah. Hafal je lah ayat tu. Ayat tu kat mana? Surah Yusuf ayat 100. Inna Rabbi latiful lima yasha, innahu huwal alimul hakim.